Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Uh, saya mengucapkan terima kasih kepada Yang, Yang Berhormat Tan Sri uh, Menteri Wilayah Persekutuan dan Yang bagi Datuk kerana sudi menjemput saya untuk memberi ah uh, sepatah dua kata berkenaan dengan sejarah uh, pelaksanaan uh, garis panduan pembangunan pembaharuan semula uh, Kuala Lumpur. Saya difahamkan ada 100 lebih kurang seratus uh, industri players yang telah dijemput untuk mengikuti FB Live pelancaran garis panduan ini. Seratus uh, uh, syarikat pemaju swasta dan juga agensi-agensi kerajaan yang berkaitan dengan uh, pelaksanaan pembaruan semula Kuala Lumpur ini. Sebenarnya uh, pendekatan pembaharuan semula Kuala Lumpur atau di mana-mana negara besar juga telah lama bermula di negara-negara yang membangun di Eropah dan juga seperti di uh, Britain, uh, di Amerika uh, dan perkara ini uh, di Malaysia uh, di persepsinya ialah kita baru bermula. Orang kata bila ada permohonan daripada orang Uh, pemaju uh, Dan syarikat-syarikat perumahan Barulah ada orang kata pen, uh, pem, um, PBT akan melihatnya Dan meluluskannya Secara orang kata case by case Bertitik tolak daripada itulah kita fikir Orang kata Kementerian Wilayah Persekutuan dan DBKL uh, Memikirkan uh, perlu ada uh, Satu garis panduan yang menyusun pelaksanaan ini supaya boleh dicetuskan dan dilaksanakan secara komprehensif dan secara rancak. Bayangkan dalam kepesatan pembangunan Kuala Lumpur, masih ada bangunan kediamannya berusia hampir setengah abad Cuma mempunyai satu bilik tidur dan ada antara unitnya berkeluasan tidak sampai 400 kaki persegi. Bagaimana situasi ini dapat menampung jumlah ahli keluarga yang ramai? Bagaimana dengan faktor keselamatan bila menginap di bangunan lama yang telah uzur? Mungkin ada antara kita yang tidak tahu, inilah realiti yang diharungi sudah berpuluh tahun oleh ribuan keluarga yang tinggal di perumahan awam dan flat-flat lama sekitar ibu kota Kuala Lumpur kita ke Pemohon Awam Seri Negeri Sembilan di Sentul untuk mendengar luahan hati penduduk di sini tentang masalah dan kesukaran yang sekian lama dihadapi. Rumah di sini adalah antara yang paling lama di dalam Kuala Lumpur. Rumah di sini lebih kurang hingga 37 tahun. Semasa saya tinggal di sini, tahun 85. Anak saya masih kecil-kecil dan sekarang anak saya pun dah kahwin, dah dapat menantu yang tinggal di sini adalah semua warga emas warga emas lebih daripada 60 tahun 70 tahun dan yang lapisan pertama dah minggah rumah ni kira ni umur anak kita tengok anak kita pun dekat 40 tahun tapi terpaksa lah kita macam mana walaupun satu bilik pun kita terpaksa juga lah duduk kan Oh. No. Rumah satu bilik lah macam inilah. lah kalau keluarga datang tidurlah di luar ni, Tidur dalam bilik. Mana yang mumpan, yang lelaki duduk luar. Hmm. Sakit, rumah tak ada lift. Oh, Saya hantar pergi hospital panggil. Julen datang ambil. Oh, duduk hospital. Dia. Kalau COVID, dengan menteri kalau boleh, pindahkanlah orang di sini. Rumah tak selesa. Ha, tak ada lift. Hmm. Kalau sakit pening macam mana, nak turun, itu hmm. masalahnya. Hmm. Keadaan dapur macamnya. Hmm. Ha, macam mana? Saya duduk sini lagi pada tak ada anak Saya duduk sini dah 34 tahun dah Saya OKU Orang, tua, orang tua rumah saya pun orang OKU Saya anak lima Dua lelaki Dua lelaki tiga perempuan Satu bilik Anak yang lelaki tidur luar Anak perempuan tidur dalam Nah, okay. ha, gitulah mak pun tidur luar jugalah. Ah, uh, boleh satu bilik saja. Kita kena kongsi tandas pun kita kena kongsi juga. Lagipun uh, masalah dia Semen tu semua dah letak pecah Kita tambah semen sendiri Lepas tu Pipe pun ada uh, kebocoran juga Kita panggil maintenance orang luar Kita pasang pipe Kita sambung buat sendiri kami tinggal lebih 30 tahun. Lepas, lepas saya sebelum ni sebelum saya lahir, so, uh, 20 30 orang tinggal sini dengan mak bapa saya. Dan sekarang after, so, after I born also my uncles all staying with us. So tak cukup ruang untuk tidur. Uh, satu bilik pun tak cukup. Sembayang pun kena kat sini. Dan nak letak kat bilik aku Bedroom pun tak boleh tak cukup. Saya tinggal sini sejak tahun 1984 lebih kurang 70 uh, 37 tahun lah. Okey, startnya saya mak ayah dengan adik lah empat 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 orang. Uh, satu bilik tu memang sempit sikit lah sebab satu adik ni perempuan satu lelaki, satu perempuan perempuannya. Kan? So biasa uh, saya tidur kat, apa bilik, dekat bilik tamu je lah pada awalnya tak ada masalah lah tapi semakin lama kan sebab dah 30 lebih tahun uh, tempat ni dia uzur sikit kita punya bumbung dia selalu bocor di, di BKL dia memang ada repair selalu ada datang baiki tapi sebab uzur sangat tu lepas beberapa bulan uh, dia bocor dia bocor balik uh. saya dekat 34 tahun dah 34 tahun lebih ni rumah ayah dengan saya kan masa tu ada abang satu saya, saya punya adik empat orang, cucu semua duduk dekat sini. Tak ada security, langsung tak ada security. Itu yang paling teruk di, untuk penduduk-penduduk dekat sini. Tak ada security. I pun, kita pun tak boleh buat security kita sendiri kan. And kereta pun kadang-kadang ada orang curi tayar lah, itulah. Tak ada security. Security dekat sini yang paling teruk. Kita nak keluar pintu pun kena buka pintu sikit, kena tengok kiri ke kanan. Benda. Dan adik duduk sebelah tangga sebelah kiri Sebelah kanan Dan pencuri masuk Dan nampak dengan mata sendiri Pencuri masuk dekat rumah yang hujung-hujung itu Selalu kena pecah Dan untuk makluman biasalah Memandangkan dah tinggal lama Jadi memanglah uh, terdapat beberapa masalah uh, Seperti uh, di mana uh, rumah ni uh, Terdapat retak-retak eh lantai lantai telah retak ya dan dapat juga dari celah-celah yang letak tu terdapat dapat nipas ya lepas tu banyak lipas lepas kita terdapat juga uh, tikus kan banyak tikus lepas tu selain itu juga uh, kami juga macam kurang lah sebab dah terlalu lama duduk kan pihak kementerian wilayah persekutuan dengan kerjasama DBKL telah merancang satu pelan pembaharuan semula Kuala Lumpur atau KL Urban Renewal bagi menyelesaikan permasalahan dan kesulitan yang telah berpuluh tahun dihadapi oleh sebahagian warga kota. Residensi Kerinci dan Wan Razak Mansion antara pelan KL Urban Renewal yang telah berjaya dilaksanakan. Dua projek ini menjadi model yang harus diikuti oleh penduduk dan pemaju untuk merealisasikan usaha yang dilakukan oleh Kementerian Wilayah Persekutuan kita singgah sebentar menemui penduduk di Residensi Kerinci dan Wan Razak Mansion untuk berkongsi pengalaman mereka yang telah berpindah ke kediaman baru yang lebih luas, selesa dan selamat. Okey, kalau nak diceritakan pembangunan uh, Kerinci Residensi ini banyak kenangan yang takkan boleh kita lupakan banyak kesukaran, banyak kepayahan, banyak pahit dan manisnya tentang pembangunan ini. Tapi sedikit sebanyak, ia menjadi satu contoh aa, di Kuala Lumpur ni untuk dijadikan contoh pembangunan semula. Aa, majoriti penduduk menyahut aa, baik seruan kerajaan untuk aa, membangunkan semula klincah residen ni. Dalam menunggu pembangunan semula ni siap dalam masa 3 ke 4 tahun, Alhamdulillah kita mendapat aa, satu pemaju yang bagi saya, bagi pihak saya sendiri aa, bertanggungjawab lah di atas kebajikan penduduk yang mana kebajikan apa yang saya katakan adalah kebajikan apabila uh, kami uh, berpindah di tempat transit pemindahan sementara iaitu di PPR Kunci segala kos tanggungan sewaan adalah ditanggung penuh oleh pihak pemaju okey ditanggung penuh oleh pihak pemaju selama se sehingga rumah uh, Kunci Residen ini siap eh okay, uh, sebenarnya satu residence mention ni kita dah uh, dah dah lamalah ya di sudah di dirasmikan di sejak tahun 1968 lah uh, oleh PM kedua waktu tu a uh, daripada tahun 1968 tu sehingga sampai ke tahun 2017 so uh, kami ni memang duduk di rumah nama-nama masa itu kita panggil rumah tu perumahan awam Razak Mansion lah sehinggalah pada bulan Mac 2017 maka penduduk-penduduk uh, yang ada di perumahan Awal Razak Mansion tu berpindah ke kediaman baru yang kita panggil Satu Razak Mansion. Kalau lihat ya, kalau lihat dulu uh, rumah lama dulu kita ada 15 blok, blok 1 sampai blok 15. Uh, boleh dikatakan ada yang rumah yang satu bilik ada yang rumah dua bilik tapi satu bilik pun agak kecil lebih kurang dalam 399 kaki persegi yang rumah dua bilik pun 504 kaki persegi dan bila kita pindah ke rumah baru ni, alhamdulillah uh, kami dapat uh, bilik tiga bilik, keluasan satu unit, satu unit rumah dalam 800 kaki persegi. So saya rasa uh, usaha kerajaan ini uh, satu memang usaha yang uh, yang amat yang amat baik. Dan uh, kami pun berterima kasihlah kepada uh, kepada kerajaan yang telah uh, banyak memberikan uh, sokongan, yang telah banyak memberikan uh, galakkan kepada kami semua dan sehingga pada akhirnya kami dapat pindah ke apartmen baru yang lebih selesa seperti sekarang rumah lama, rumah dia kecil car parking semua tak ada, tapi tempat baru ni kita semua ada car parking, bilik pun tiga, bilik mandi dua, bilik pertama pun besar saya, saya suka lah saya selesa duduk rumah baru ni kalau saudara mara datang pun tak cukup bilik dia orang tidur kat luar. Hmm. Ha, yang ini rumah baru ni kita tak ada masalah ada bilik ekstra satu siapa-siapa datang pun boleh tidur. Ha. Saya memang terima kasihlah kepada kerajaan dan DPKL Batu Wanda untuk usahakan projek ini. Projek ini bagus. Dan projek ini pada mulanya orang tak percaya. Sebab pada masa rumah ni cuma RM65,000 and developer datang untuk offer kita 3 bilik satu bilik dia bagi 3 bilik lepas and 3 bilik tu dia cakap hmm, dalam harga RM250,000 and penduduk memang tak percaya sampai Datuk Bandar sendiri turun tangan untuk yakinkan penduduk Selain projek yang telah berjaya, terdapat juga projek yang sedang berjalan dan hampir selesai dilaksanakan, seperti di Perumahan Awam Sri Labuan di Bandar Tun Razak dan Perumahan Sungai Baru di Kampung Baru Kuala Lumpur. Pelak uh, Sri Labuan sebelum ni dia tak panggil pelak Sri Labuan, pelak Bandar Tun Razak saya. Mula-mula eh. saya dapat tawaran tu pada Bandar Tun Razak. Dia dibina dia start diduduki pada 1980 tahun 80 start dulu dan saya masuk dah Januari 83. Uh, kalau ikut Datuk Bandar dulu, mantan Datuk Bandar dia mana dia beri tahu masa kami mesyuarat, saya pun mesyuarat dengan dia. Bulan 12 dah pindah, tapi kita sudah maklum banyak benda yang tak siap lagi. Mungkin unit-unit dah siap, Sekarang di bawah tu hari ni pun sehingga ni tak siap sepenuhnya lagi. Jadi saya pun beritahu walaupun penduduk yang, yang pemilik ni dah bersemangat nak pindah ramai yang nak pindah eh? Ha? tapi saya cakap bertenang dulu biar rumah siap sepenuhnya eh? Ha? Ha. bezanya yang, yang ketara adalah keluasan lepas tu bilik saya dua bilik ha? satu bilik air lah kita akan dapat rumah tiga bilik dan dua bilik air yang keluasan lebih kalau ini lah lebih kurang 560 kaki di sana 805 kaki jadi keluasan dah berbeza dan kita pun dapat rumah ni percuma beli yang sini dapat tawaran percuma rumah yang baru saya pindah, saya duduk sini sekarang ni, Kira dah 40 tahun, 5 hari dah. Saya masuk tahun 15 Hebron 1, tahun 81. Memang saya bersyukur, kalau nak, nak dihitung uh, dengan pendapatan, lepas tu nak beli rumah yang harga lebih kurang hampir RM200,000. Kan? Memang, dari segi akal ni, memang saya tak mampulah bila ada pembangunan semula uh, perumahan awam Seri Labuan ni kami dipindahkan secara percuma ke rumah baru dengan tiga bilik kan jadi saya bersyukur betul-betul lah pihak pihak kerajaan Kementerian Wilayah dan juga uh, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur saya menetap di sini lebih kurang uh, 30 tahun dan dalam masa 30 tahun tu saya dah berkahwin di sini dan terus duduk di sini da dari segi rumah Lama dengan rumah baru Banyak bezanya Jadi, tak? sini berapa luas? Keluasan rumah sini dalam 400 lebih saya, Tak silap saya lah Nak bandingkan rumah baru 8, 800 lebih 3 bilik pula tu Rasa seronok lah Kita dapat berpindah Ke rumah yang baru dan bersyukur lah Apa yang selama ni yang kita nanti-nantikan Dulu kita minta tak dapat Sekarang apa yang Yang dah ada depan mata Tertera sekarang ni lah Dah naik dah pun Cuma nak pindah, tak tahu bila lagi akan pindah. Saya rasa terharu dan berterima kasihlah kepada kerajaan yang memberi dan membantu kepada penduduk-penduduk flat Seri Labuan ni akan berpindah tak lama lagi. Kawasan ini dibuka tahun 1970-an. Masa tu pemindahan daripada rumah setinggan ke rumah flat yang mana bergaji besar sikit di offer ke rumah teres. Mananya yang duduk setinggan dulu yang anak-anak dia akan dapat rumah Ha, beli rumah rumah flat ni lah flat flat ni ada aa, ada tiga type eh maknanya ada yang ha, 400 lebih kaki persegi 500 kaki persegi 600 kaki persegi dia yang yang 400 tu ada satu bilik je Sebelum mengakhiri siri ini, kita ikuti apa kata golongan selebriti yang turut menyokong dan memuji langkah yang diusahakan oleh Kementerian Wilayah Persekutuan untuk pelan pembaharuan semula Kuala Lumpur. Dengarkan juga harapan menggunung daripada penduduk-penduduk perumahan awam lama yang mendambakan kediaman yang lebih baik, selesa dan selamat di masa akan datang. Sebelum ni ramai yang tahu rumah PPR kebanyakannya ada satu bilik ataupun dua bilik saja kan. Tapi saya yakin dengan program pengurusan ini akan dapat memberi keselesaan yang lebih kepada keluarga yang menghuni rumah tersebut lah so mungkin bilik akan lebih banyak lagi dan lebih selesa Usaha kerajaan membaik pulih rumah-rumah PPR sangat bagus untuk rakyat antaranya adalah memberikan keselesaan kepada mereka untuk beribadat bersama-sama keluarga bila rumah selesa sesebuah keluarga akan lebih mudah untuk istiqomah dalam menunaikan solat berjemaah di rumah dan melakukan majlis ilmu misalnya So pembinaan semula ni amat bagus sebab dia akan menjamin keselamatan penduduk. Sebab kalau rumah yang dah lama ni kita risau lah takut retak ke um, ataupun mungkin sistem cegah kebakaran diorang rosak ke lift rosak ke. So possibility untuk rosak tu banyak. Eh, hey, saya suka syukur Alhamdulillah pada Allah. Saya terima kasih benar kalau untuk yang ambil berat. Ha, itu ya hey, saya dah lama dah pindah lah kita tempat lain. Rumah yang selesa ada dapur belakang, rumah ada dua bilik, tiga bilik ke, selesalah sikit kan. Saya kalau dapat uh, ribuan terima kasihlah pada Menteri beri rumah ni. Saya duduk dah 34 tahun dah duduk bersempit tapi saya bersyukurlah pada Tuhan nak buat macam mana. Rezeki saya sangat tu, saya nak sewa main-main pun tak ada duit. Saya dah puas dah bila, bila dengar dapat rumah baru dah puas sebab So, sebelum ni kita wait untuk news ni nak berpindah rumah baru sebab so, susah sangat dengan rumah kecil ni susah nak masak, susah nak tidur. Uh, kita appreciate dia punya effort sebab um, dah banyak dah banyak kali lah kita dapat berbagai ah uh, uh, dah banyak kali kita dapat promise-promise kan janji-janji yang tapi tak benar, tak benar lah tak uh, tak pernah jadi reality. Realitilah if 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 really this time Menteri dapat tolong kita, kita really appreciate lah. Kita really appreciate this really from our heart jujur. I memang nak Menteri belayar Persekutuan mencepatkan projek baru tu. I akan seribu kali terima kasih. I memang tunggu. I ingat dia akan buat dan akan mencepatkan projek ni. Saya sangat-sangatlah berharap perkara mengenai pembangunan di kawasan permasinginan dapat disegerakan dan penghargaan terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Tan Sri Anwar Musa dan juga pegawai-pegawai dari BKR di atas usaha dan komitmen yang telah diberikan demi pembangunan perumahan awam sini saya harap kepada kementerian, Kementerian Wilayah Persekutuan Yang Berhormat uh, Datuk Seri Anwar Musa tolonglah mempercepatkan rayuan kami ini kepada penghuni-penghuni ini yang dah pun berumur. saya harap tunaikanlah perjanjian-perjanjian ini yang Yang Berhormat supaya kami ini senang hati dan memberi kepercayaan kepada Yang Berhormat sebagai menteri yang bertanggungjawab. Terima kasih Yang Berhormat. telah berjumpa, berbincang dengan beberapa uh, pelbagai pihak daripada swasta maupun kerajaan untuk melihat apakah peraturan-peraturan, panduan-panduan, -peraturan, uh, akta-akta -panduan, um, yang terlibat dengan um, pembaruan semula ini. Justru itulah orang kata dua, daripada 2015 sehinggalah tahun 2020, bila mana YB Menteri Wilayah Persekutuan yang baru TPR Tan Sri Anwar Musa menggesa kita untuk menyiapkan garis panduan ini supaya pembaruan semula di Kuala Lumpur ini dapat disusun dengan orang kata kemas dan dilaksanakan dengan rancangnya. Ya maka ketika ini itulah yang kita dapat siapkan garis panduan ini dan orang kata untuk dilancarkan pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada kali ini kita ada program sesi bual bicara bersama Yang Berhormat Tan Sri Anwar Musa, Menteri Wilayah Pustuan. Tadi kita telah melihat Uh, video klip Bagaimana rintihan Penduduk di Kuala Lumpur yang mendiami uh, Perumahan awam uh, Sri Labuan Dan perumahan-perumahan awam yang lain Yang mana dalam keadaan kedaifan Yang uh, Usang, tidak selamat lagi Untuk mendiami Rumah-rumah kediaman tersebut Justru pada hari ini kita uh, Berpeluang untuk bersama-sama uh, Tan Sri TPR uh, Anwar Musa Menteri Wilayah Persekutuan untuk mengupas isu ini bagi memperjelaskan kepada rakyat bagaimana perancangan Kementerian Wilayah Persekutuan dan hal tuju ini nak dibawa ke hadapan bagi membangunkan semula apa ni perumahan-perumahan yang kita lihat sebentar tadi. Selamat datang Tan Sri ke studio pada kali ini. Saya persilakan Tan Sri untuk memberi sedikit hal tuju ataupun perancangan masa depan ataupun cabaran-cabaran yang akan dihadapi bagi melaksanakan pembaharuan semula di Kuala Lumpur ini. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera, salam sejahtera. Pertama kali saya bersyukur kepada Allah Subhanahu taala kerana beroleh kesempatan sejak dilantik menganggotai Jemaah Menteri dan dipertanggungjawabkan bagi wilayah persekutuan sesuatu yang sangat dekat dengan hati saya dan juga sesuatu yang boleh dikatakan sebahagian daripada kehidupan saya sebagai seorang perancang bandar dan inilah peluang yang keemasan untuk saya melaksanakan beberapa impian ataupun idealisme sebagai seorang perancang bandar satu daripada aspek yang dihadapi oleh semua bandar-bandar di dunia adalah apa yang diistilahkan sebagai urban decay ataupun proses mereput yang berlaku kepada sesebuah bandaraya sama ada dari segi fizikalnya hmm. ataupun juga keadaan sosial masyarakatnya. Sebab itu istilah pembaharuan bandar ataupun urban renewal adalah satu istilah yang sudah lama terwujud dalam aspek perancangan bandar kerana dia dilalui oleh semua bandar-bandar besar di dunia dan tinggal lagi sejauh manakah usaha pihak-pihak yang berwajib terutamanya kerajaan, penguasa tempatan termasuk juga sektor swasta dan pemaju untuk melakukannya secara tersusun, secara terancang dan secara bersungguh-sungguh. Hmm. Yang kita perlukan sekarang termasuklah political will kesediaan kita untuk memberikan prioriti kepada program yang seperti ini dan juga kesedaran kita untuk melihat bahawa proses pembaruan bandar itu menjadikan sesebuah bandar itu kekal relevan, terancang, membangun dengan baik dan sebagainya. Kalau kita lihat di Kuala Lumpur, kita mempunyai kawasan yang tidaklah terlalu besar dari segi keluasannya kira-kira 24000 hektar sahaja tidak yeah. tidak merupakan satu kawasan yang yang besar uh, tapi jumlah penduduk seperti mana lazim uh, akibat daripada rural urban migration dan juga kemajuan-kemajuan penduduk meningkat uh, sekarang ini mungkin sekitar 1.9 juta ya yeah. itu saja sudah cukup menggambarkan dalam keadaan tanah yang limited tapi penduduk kian bertambah maka kita perlu menyusun semula dengan density yang lebih tinggi dengan kemudahan prasarana yang lebih yang lebih baik, lebih terancang supaya kehidupan dalam bandar adalah merupakan kehidupan yang berkualiti. Kalau kita ingat sewaktu saya berada di universiti dulu bila sebut urban renewal, masa kita dengar daripada klip-klip video tadi juga adalah melibatkan memajukan kawasan-kawasan setempat. Yeah. memindahkan stingan pergi ke rumah yang lebih baik mm. pada masa itu daripada stingan yang berada di gobok-gobok yang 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 buruk mm -hmm. berpindahlah kepada walk up apartment satu bilik dua bilik yeah. keluasan 400 kaki persegi 500 kaki persegi tetapi itu 40 tahun yang dulu keluarga yang dulunya barangkali pada usia remaja 20-an mm. sekarang sudah menjadi warga emas mereka dah punyai anak dan keluarga yang lebih besar maka keadaan di walk-up apartment yang dulu adalah sesuatu yang cukup fashionable yang cukup hmm. selesa berbanding kehidupan di Stingan sudah menjadi satu urban decay yang baru. Hmm. Jadi proses rejuvenasi bandar itu terpaksa perlu diadakan, diadakan semula tinggal tinggal hmm. lagi kadang-kadang dalam kesibukan kita melayani laser fair economy hmm. yang mana kita hanya bertindak berdasarkan kepada Uh, ke, keperluan ataupun tuntutan dan permintaan daripada private sector kadang-kadang kita terlepas pandang di mana perlu pada political will mm. perlu kepada dasar perlu kepada garis-garis panduan yang jelas perlu pada kesungguhan pelaksanaan dan mm. itu yang yang kita cuba provide sekarang iaitu yeah. bila kita kata ada urban renewal kita nak sudah ada rancangan itu tersusun kawasan-kawasan renewal yang kita kenal pasti serta garis-garis panduan yang jelas ya. supaya kerajaan laksanakan, private sector pun boleh laksanakan tapi matlamatnya tadilah uh, mengubah daripada suasana urban decay kepada built environment yang lebih kondusif mm -hmm. kepada quality living ataupun kehidupan yang berkualiti oh. uh, dalam bandar seperti Kuala Lumpur. Bagaimana Puan Tan Sri kalau kita lihat dia punya konsep pembaharuan semula ini bagaimana dia boleh dilaksanakan dengan jayanya di di Malaysia. Pertama di Kuala Lumpur di Bandar Kuala Lumpur inilah. Kalau tengok negara-negara lain seperti Hong Kong telah ke depan. Hong Kong, Singapura semua ke depan. Malaysia nampak di peringkat Kita awal. Kita mesti lagi. ada dynamic thinking dan saya alhamdulillah saya dilantik sebagai menteri pada satu saat yang saya fikir cukup sangat sesuai sekali, mm -hmm. di mana pelan struktur Kuala Lumpur 2020 ya. berakhir pada tahun ini dan kita dalam proses menyediakan pelan struktur yang baru uh, 2020-2040. Mm -hmm. Jadi, very timely. Oh. Uh, sementara saya boleh memberikan input dalam penyediaan pelan struktur yang baru, dengan garis panduan yang baru, dengan mm. beberapa pengubahsuaian di sana-sini uh, dan dia juga merupakan fasa baru dalam melaksanakan usaha-usaha pembangunan bandar. Uh, sebab itu, saya kata bila sebut soal apa tu, urban renewal, kadang-kadang uh, memanglah uh, terfokus kepada satu segmen tertentu, yang ini perubahan. Yeah. Tapi bagi saya, ada lagi skop-skop yang lain. Sekurang-kurangnya ada tiga skop. Ya. Uh, yang, yang pertama, of course, uh, untuk rejuvenate ataupun reinvent kawasan-kawasan perumahan yang sudah, sudah usang, yang sudah berusia mm -hmm. 30-40 tahun tapi saya juga melihat seperti mana arahan yang saya berikan kepada bandaraya misalnya melihat kawasan-kawasan uh, lombong dan tanah-tanah lapang yang terbiar uh, semalam ada lagi isu ya. yang berbangkit ada pihak yang datang nak mengambil uh, tanah nak nak dibuat ni projek-projek perumahan mm -hmm. jadi tak bolehlah semuanya projek perumahan sahaja projek-projek yeah. kepentingan awam open space kawasan-kawasan hijau itu mesti turut ditambah bersama bagi Kuala Lumpur Sebab hmm. itu sekarang ini kalau di KL Saya minta dilaksanakan projek yang kita gelarkan Projek tujuh tasik hmm. Di mana tujuh kolam-kolam terbiar Berada di utara Kuala Lumpur itu Mesti kita upgradekan Mesti kita perelokkan Kita jadikan itu sebagai Public open space, public hmm. park Kerana kehidupan kota Bukan yeah. hanya soal rumah Tetapi soal living environment Secara hmm. keseluruhannya Kemudian ada kawasan-kawasan greenfield yang lain Kawasan-kawasan uh, yang boleh uh, dibawa pembangunan-pembangunan yang baru yeah. uh, Untuk Kuala Lumpur misalnya sekarang kita merancang Untuk membina satu garden city yang baru Saya tak bolehlah nak disclose yeah. secara terperinci yeah. Di mana dan sebagainya Tetapi kita sedang mula mengambil langkah Untuk membina uh, a new garden city mm -hmm. Di mana di tengah-tengah bandar Kuala Lumpur Akan ada pembangunan yang modern, yang beridentiti yang dapat meningkatkan lagi nilai build environment dalam Kuala Lumpur. Jadi kalau ditanyakan tentang konsep tadi ada yang bersifat urban renewal bagi rejuvenate kawasan-kawasan usang brownfield dan juga kawasan-kawasan yang perumahan. Tapi saya harap jangan terlupa juga kita perlu pada masa yang sama Rejuvenate kawasan-kawasan open space, yeah. uh, public recreational area, dan untuk menambah greenery the green lungs of the city mm. mesti ditambah. Kebanyakan tempat makin lama makin kurang, makin kurang kawasan-kawasan open space converted for apa nak kata dalam uh, apa ni nak bagi orang kata uh, hanya berdasar pada demand kerana nak capai keuntungan. Mm. Ya, jadi dan juga kawasan-kawasan baru yang boleh dibina dengan pembangunan-pembangunan yang baru. Jadi ini semua boleh terangkum dalam proses pembaharuan bandar semula. Ya. Okay, Tan Sri kita uh, lihat sekejap, kita berhenti sekejap, kita lihat uh, video berkaitan persoalan-persoalan uh, yang dikemukakan oleh uh, publik Mungkin kita mungkin Tan Sri boleh bagi respon kepada apa ni persoalan yang bermain di fikiran apa ni masyarakat. Ha? ada yang kata kemungkinan apa ni bagaimana dia punya loan dia yang tak habis lagi apabila berpindah ke kawasan baru dengan perumahan yang baru macam mana itu dia punya persoalan yang yang bermain di fikiran apa ni apa ni masyarakat yang orang yang terlibat dengan apa ni pembaruan semula ni sila sila rumah ni pak cik dah beli okay. dalam hutang dekat bayar dekat bank hmm. Habis abi macam mana kalau dapat rumah baru atau tambah hutang atau sambung bayar hutang Okey Tan Sri, mungkin Tan Sri boleh respon sikit berkenaan yeah, dengan ini. Kita, satu daripada karakteristik utama yang kita harap dapat dilaksanakan bersama dengan pemaju nanti ialah untuk tidak menambahkan beban bebanan hutang uh, oleh pemilik-pemilik baru. Konsepnya seberapa boleh, tiap-tiap unit rumah yang mereka miliki, mereka mendapat rumah yang lebih baru, lebih besar, lebih luas, Tanpa menambahkan tanggungan hutang mereka uh, Maknanya uh, hutang yang ada sekarang kekal pada sebanyak itu juga Mungkin akan ada tempat-tempat yang daya hidup projek hmm. itu lebih baik Even hutang itu pun mungkin boleh di, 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 dihapuskan Dan dia tu mendapat sebuah rumah yang percuma Itu bergantung kepada daya hidup setiap satu projek Tetapi secara uh, prinsipnya di mana program-program pembinaan semula rumah-rumah kediaman itu ialah mereka-mereka yang memiliki rumah pada masa ini tiap-tiap satu rumah diganti dengan rumah yang baru yang lebih besar yang lengkap dengan segala amenitiesnya hmm. yang harganya 3 4 ataupun 5 kali ganda berdasar daripada harga rumah yang mereka ada sekarang dengan mereka tidak menanggung sebarang kos tambahan. Kos tambahan. Itu ya. yang penting tu. Tiada tambahan. Ha kalau tambahan ada masalah. Yeah. Ha, that's why dia ya. ada, ada pertanyaan daripada apa ni? Uh, masyarakatlah. Ha, kalau diberi di jaminan oleh Tang Sri. Secara keseluruhannya ini. memang begitu. Kita pun dah ada pengalaman sikit ya. melaksanakan projek sebegini dan kita tahu uh, projek yang sedemikian adalah viable hmm. dan mereka yang mengambil bahagian berkeupayaan memberikan rumah Secara percuma atau dasar satu unit digantikan dengan satu unit. Bagaimana Puan Tan Sri melihat dia punya apa ni manfaat yang besar yang akan diprodi oleh masyarakat manfaat yang besar. Kita yang penting kita hendak rakyat kita mempunyai kualiti hidup yang tinggi. Kita tahu hidup dalam bandar dengan segala tekanan yang ada kos sara hidup adalah tinggi dan juga nak membeli memiliki aset itu memerlukan harga yang mahal dan sebagainya. Melalui cara ini kita harap pemilikan rumah ataupun pemilikan aset berkualiti dapat menjadi hak dan milik kepada rakyat. Kalau bukan saja memiliki aset tetapi aset yang berkualiti. berkualiti. Itu yang penting yang mempunyai nilai uh, di masa hadapan tetapi pada masa yang sama aset-aset tersebut boleh membina quality living. Misal kata kalau satu keluarga tinggal dalam rumah satu bilik dengan jumlah keluarga mungkin lima atau enam orang, kualiti kehidupan tidak ada. Di situlah tempat tidur, di situlah tempat anak-anak belajar, di situlah tempat makan. Dan saya lawati banyak daripada apartmen-apartmen ini yang saya dah dah berkunjung, kadang-kadang kita lihat keadaan itu agak agak menyedihkan kerana kita tahu itu bukanlah quality life yang yang harus mereka mm -hmm. berada mereka dah orang kata membangun bersama Kuala Lumpur sekian lama tapi bila kita pergi tengok keadaan mereka kalau mungkin banding dengan kawasan setinggan mereka duduk dulu they are not getting any better mm. because keadaan rumah yang yeah. sempit overcrowded dan sebagainya jadi main concern kita dan saya sendiri kita nak tengok rakyat mempunyai kehidupan yang berkualiti kita dah merdeka sekian lama. Mereka ini telah menjadi peneroka Kuala Lumpur. Hmm. Saya masih ingat dulu waktu saya belajar, saya, saya selalu uh, pergi ke rumah ane, almarhum Datuk Harun Idris. Hmm. Dia ceritakan bagaimana waktu itu dia nakkan orang Melayu masuk ke bandar Kuala Lumpur ini. Uh, menjadi sebahagian daripada penduduk Kuala Lumpur. Dia kata tak apalah duduk di Setinggan dulu. Uh, supaya akan datang. Maknanya waktu itu tokoh-tokoh uh, seperti Datuk Harun mahu melihat Orang kita berada di bandar. Tetapi tanggungjawab kita sekarang pula yang menyambung legasi tokoh-tokoh seperti beliau adalah memastikan mereka dan generasi mereka, generasi kedua mesti mempunyai kualiti kehidupan yang lebih baik. Supaya dalam masyarakat kita tengok ada upward mobility hmm. dari segi kedudukan ataupun tahap sosioekonomi rakyat. Tak ada guna pindah pada setinggan, duduk dalam keadaan bertingkat tetapi setinggan juga. Ada punya yeah. kualiti. Sekarang ini kita pindah daripada suasana kesetingganan di rumah-rumah hmm. yang crowded. Mereka duduk dalam kondo quality living dengan segala kemudahan-kemudahan yang ada. Dengan cara demikian, kita akan dapat melahirkan masyarakat kota yang lebih orang kata mempunyai nilai-nilai kehidupan yang lebih baik. Okey, okay, okay Tansri Satu lagi kita lihat pembaruan semula ni saya rasa dia punya ni agak kompleks agak kompleks satu nak usaha sama dengan apa ni penduduk kalau penduduk tidak bersetuju apa langkah-langkah strategi yang apa ni kementerian di bawah tan sri strategi yang boleh kita apa ni laksanakan supaya pembaruan semula ini dapat berjalan dengan lancar cantiklah maksudnya. ini yang mustahak sekali sebab bagi-bagi sebagai uh, pentadbir dan juga pimpinan politik ya, kerajaan perkara tak akan berlaku sendiri kalau kita tidak facilitate yeah. ya aber dah ada lama yeah. bukan satu benda yang baru tetapi bagaimana nak membolehkan ianya dapat dilaksanakan kita kena facilitate bila kata facilitate itu banyak perkara-perkara yang kita kena buat yeah. sebagai contoh kalau kita nak melakukan urban renewal, kemudian nak tunggu peruntukan kerajaan, maka itu jadi satu obstacle kerana resource hmm. kerajaan terbatas, terbatas. Maka kita kena guna creativity kita. Kita tahu ianya viable dilakukan secara commercial. Hmm. Maka kita mesti mendorong private sector untuk mengambil bahagian. Yeah. Jadi tidak boleh, tidak semestinya semuanya mesti uh, private sector driven ataupun di pelupuri oleh agensi-agensi hmm. kerajaan. Hmm. Kalau kita boleh susun dengan cara yang baik, private sector participation itu we get better value for money, kita boleh laksana dengan lebih cepat, hmm. kita dapat menggunakan creativity private sector. Yeah. Kerana dia ada elemen competition, ada elemen apa tu memastikan projek itu sustainable. Jadi, apakah antara perkara yang perlu kita buat? Sebagai contoh, hmm. sebab itu saya minta supaya adakan insentif apa dia yeah. antara insentifnya? Kita kata kalau kawasan itu dibuat renewal mm -hmm. dengan 100% unit-unitnya adalah rumah-rumah mampu milik, uh, katalah residensi prihatin. Ya. Yeah. Maka kalau lazim private sector buat, dia dapat 600 orang se Ya. Yeah. Untuk projek semikian kita bagi sampai 1400. Ya. Yeah. 1200, 1400 orang bagi se Dengan cara demikian, dia dapat memastikan projek itu menjadi lebih lebih viable lagi. Hmm. Apa lagi perkara yang boleh kita kita berikan uh, dalam stres tengah tempat dia tidak hanya membuat perumahan tapi dia uh, melakukan uh, secara bercampur. Mungkin dia nak wujudkan sikit a elemen-elemen komersial kat situ. Jadi apa bentuk insentif yang kita boleh tawarkan? Yeah. Barangkali daripada plot ratio uh, yang tertentu kita boleh bagi insentif 50% hmm. extra. Kalau biasa dapat plot ratio 4, kita boleh bagi 6. Ya. Kalau biasa 6, kita boleh bagi 8 hmm. atau 9. Dengan cara demikian, dia akan mendorong private sector untuk memainkan peranan mempercepatkan proses urban renewal. Begitu juga dengan beberapa hal-hal administratif. Kita mempercepatkan proses, kita mengadakan unit-unit yang khusus untuk membantu dan facilitate private sector dalam mendapatkan kelulusan, memproses pelan dan sebagainya. Hatta kata saya bukan saja di peringkat private sector, malah saya sedang meninjau uh, untuk mewujudkan di mana bandar raya sendiri boleh memainkan peranan dengan mewujudkan uh, Dewan Bandar Raya ataupun Datuk Bandar Incorporated. Hmm. Supaya, uh, oleh kerana banyak juga tanah-tanah ini dimiliki oleh uh, Dewan Bandar Raya dan pada masa ini Dewan Bandar Raya tidak boleh Uh, nak enter into joint venture atas mm. benda yang bersifat uh, profit making maka biasanya bandaraya terpaksa menjual tanahnya. Yeah. Jadi orang di luar sana kadang silap faham dia kata bandaraya jual tanah. Sebenarnya bukan bandaraya jual tanah. Mm. Bandaraya mengambil satu pendekatan uh, nak melakukan salah satu projek macam joint venture yeah. tetapi diambil untung terlebih awal harga tanah uh, berdasarkan pada nilaian Kementerian keuangan mm. plus 20% profit diambil yeah. dulu. Tapi itu dianggap sebagai jual tanah dan menimbulkan hmm, hmm, hmm. silap faham masyarakat. Ya, kan, maksudnya halangan perundangan di sini. Halangan, halangan perundangan. perundangan. Jadi kalau kita dapat perkenalkan, kita baiki sikit dalam akta-akta yang tertentu hmm. di mana Bandaraya boleh mewujudkan uh, seperti mana Menteri Besar ada MB Incorporated, uh, apa salahnya Datuk Bandar ada Datuk Banda hmm. Incorporated, yeah. supaya Datuk Bandar tidak perlu lagi proses uh, joint venture secara menjual tanah. Dia boleh hmm. buat ordinary joint venture yeah. supaya aset-aset yang ada pada bandar raya boleh dia juga mempercepatkan lagi proses urban renewal yang dilakukan. Jadi dalam pengurusan dan pentadbiran bandar perlukan banyak kreativiti dan juga kita perlu melakukan perubahan-perubahan termasuk memperbaiki aspek perundangan yeah. ya macam juga yang saya nak buat untuk da, apa ni kampung baru yeah. kampung baru duk belegar kerana dia banyak sangkut dengan kekangan-kekangan perundangan yeah. kampung baru orang kata ah kenapa dia tanah reserve guna sajalah kanun tanah negara yeah. gunakanlah akta tanah rizab Melayu tanpa yeah. dia sedar kampung baru bukan tanah rizab Melayu yeah. kampung baru adalah tanah MAS, Mas. tanah kalau kampung tanah rizab Melayu Uh, kita uh, apa tu apa tu kalau kita uh, hilangkan dia kita boleh ganti tempat lain. tempat lain. Tapi kampung baru tak boleh diganti. Tidak boleh. Satu itu sajalah yeah. di Malaysia. Jadi dia tak boleh menggunakan uh, enactment ataupun akta uh, meli reserve land ataupun tak cukup dengan provision yang ada di bawah mm -hmm. kanun tanah negara. Maka dalam keadaan begitu apa patut kita buat? Kita Patut dan ini kita akan lakukan untuk mewujudkan satu akta yang khusus bagi Kampung Baru. Hmm. Yeah. Jadi ini perlukan political will dan perlukan kepada keberanian dan juga kesungguhan. Kalau tidak bertahun-tahun dia bergelegar, dia tersangkut dengan masalah-masalah perundangan. Jadi perkara ini banyak dari segi peraturan, macam saya kata tadi, insentif dan juga melonggarkan ataupun merombak kekangan-kekangan perundangan. Yeah kita beralih sikit dari segi perancangan Tan Sri. Kalau kita lihat dalam plan struktur struktur apa ni uh, bandaraya Kuala Lumpur di mana telah dikenal pasti kawasan-kawasan yang nak dibangunkan. Boleh Tan Sri ulas sedikit punya. Ya kawasan -kawasan ini pun juga satu langkah sebab kita tak nak buat political statement tapi tak ada follow through. Ya. Kita mesti merancang secara lebih spesifik. Rakyat sekarang pun nak tengok kerajaan walk the talk. Sebab itu bila kita cakap, bercakap tentang pembaharuan di Kuala Lumpur, saya kata mesti area spesifik, mesti projek spesifik. Hmm. Jadi sekarang kita dah kenal pasti lebih kurang 30 yang 30 kita rasa tak, dah kan? ready uh, untuk dilaksanakan. Yang menepati kriteria. Dia yang punya ada syarat-syarat dia, ada kriteria dia. Bahagian uh, separuh daripadanya adalah tanah yang dimiliki oleh bandaraya sendiri yeah. dan juga oleh pemilik-pemilik mm -hmm. dan ada yang 15 lagi yang entirely private. Jadi kita nak diperbaiki dua-dua. Kalau cuma baiki mm -hmm. flat milik bandaraya tetapi flat-flat swasta tak di di dibaik di pulih, mm -hmm. maka dia masih tempang, masih tidak tidak lengkap. Jadi bila kita kata urban renewal, kita kena pasti sama ada ianya perumahan awam ataupun perumahan swasta. Asalkan dia dah dilapidated, dia telah menunjukkan sign of decay mm -hmm. dan kita rasa tak sesuai, maka ianya semua mesti diper, diperbaharukan. Mungkin Tan Sri boleh sebut sedikit lah. yang 15 untuk... Yang 15 yang awal, saya ingat antara yang saya dah pergi tengok sendiri mm -hmm. uh, termasuklah bila Seri Labuan berpindah, kawasan flat Seri Labuan lebih kurang mm -hmm. 10 ekar, mesti dibangunkan semula di bawah program ini. Kalau di macam flat uh, Seri Negeri 9, juga saya dah pergi, mm -hmm. saya dah tengok dan kita telah pun pakejkan the entire kawasan sekitar Sentul itu mm -hmm. dibuat urban renewal. So, negeri, uh, Seri Negeri 9, satu daripadanya. Mm -hmm. Begitu juga di kawasan Datuk Keramat, juga saya dah pergi sendiri, baik Seri Perlis 1 atau Seri Perlis 2, mm -hmm. itu yang keluasan lebih kurang 7 hekar, itu pun juga mesti diperbaiki. Begitu juga di Kampung Baru, di kawasan flat Sungai, hmm, Baru, Sungai Baru dan juga flat-flat PKNS yang berdekatan termasuk berhampiran Jalan Semarak, Jalan Jalan Tu Razak, itu juga ada antara kawasan-kawasan yang boleh ataupun boleh disegerakan dan kita jemput pemaju-pemaju untuk untuk melakukannya. Begitu juga di Taman Segar, Taman Segar adalah projek swasta, swasta dan itu juga adalah antara kawasan yang boleh dibangunkan semula. Jadi banyak lagi kawasan-kawasan, saya tak ingatlah nak sebut hmm, satu persatu, ya. tapi itulah antara kawasan-kawasan uh, ataupun projek-projek perumahan uh, yang, yang perlu di, dibangunkan semula. Saya tertarik dengan Tan Sri punya uh, perancangan tadi. Dah uh, dikenal pasti dalam pelan struktur uh, Kuala Lumpur. Dan kita lihat sedikit, saya nak dapat pandangan daripada Tan Sri uh, yang kampung baru bagaimana perancangan untuk membangunkan semula kampung baru tu adakah kita lihat kampung baru ni sangat kompleks dari, dari segi ya. pembangunan kalau kita nak buat pembangunan semula mungkin Tan Sri dah ada perancangan strategik untuk membangun semula kampung baru ni satu perkara mengenai kampung baru semua orang bersetuju dianya sudah ketinggalan dan dianya perlu dimajukan ya. dan kesedaran Semikian bukan baru saya waktu belajar dulu bila buat kursus hmm. town planning uh, dengan ditaja oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur Biasiswanya bila buat tesis pun buat tesis kampung baru ya yeah. lepas tu kerja sebagai town planner pun jaga kampung baru. baru sampai sekarang jadi menteri jaga juga terlibat dengan kampung baru tapi kampung baru tetap juga tidak berubah yeah, tidak berubah jadi mungkin kita terpaksa menyelam dengan lebih mendalam uh, kita tengok banyak pihak dah mencuba Tun Mahathir saya masih ingat beberapa kali menyebut hmm. Tuan Daim berapa kali menyebut ya. Menteri yang lepas Khalid juga Berapa kali menyebut macam-macam Tapi tak pernah boleh take off Kerana ada perkara-perkara yang sangat mendasar Yang tidak kita perbaiki terlebih dahulu Termasuklah soal perundangan tadi Soal konsep pembangunan yang viable dan sebagainya Jadi untuk kampung baru kita telah bersetuju Untuk menggunakan satu pendekatan perancangan secara yang organik tidak terlalu ambitious untuk kita nak mengambil ataupun membeli seluruh kampung yeah. baru. Jadi apa yang kita akan lakukan ialah supaya berdapat dilakukan dengan segera. Pertama, tetap keseluruhannya kita ada master plan. Yeah. Kita boleh buat modifikasi daripada master plan yang ada mm -hmm. tidak menjadi masalah. Kemudian kita akan mengambil ataupun membagikan kampung baru kepada pasal yang lebih kecil supaya kita boleh develop parcel by parcel tapi berdasarkan pada satu pelan induk yang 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 telah dirancang supaya dia tidak jadi hype hazard apa tu development. Hmm. Kemudian di situ kita perlukan input daripada kerajaan. Tak boleh yeah. juga kerajaan nak lepas buat swasta saja. Hmm. pertamanya kerajaan mesti inject infrastructure development. Macam di Kampung Baru antara yang paling awal kita nak lakukan kita nak connectkan kampung baru kepada highway di sekelilingnya. sama ada hmm. daripada kampung baru ke akle dan juga kampung baru ke duke melalui satu rangkaian jalan yang akan menelan belanja kira-kira mungkin 200 juta lebih tapi itu akan menjadikan kampung baru terkeluar daripada antara dua darjat Terkongkong, terlindung tak not connected dengan sekeliling dia kalau ibarat orang sakit jantung dia kena buat stenting buka hmm. supaya saluran darah boleh lalu. Kampung baru pun begitu juga, dia perlukan stenting so hmm. to speak dia mesti get connected kepada yeah. rangkaian jalan utama. Itu prasyarat hmm. nombor satu. Jangan terus terjun nak buat pembangunan dalam kampung baru yeah. tanpa memperbaiki keadaan itu. Yang kedua, kita akan ambil hanya satu kawasan dulu, satu jajaran hmm. yang kita akan laksanakan pembangunan-pembangunan tertentu dalam hal ini kita telah pilih satu jajaran tak payah saya sebut dulu mm -hmm. di sini nanti menimbulkan spekulasi tanah dan kita akan bangunkan di situ saya dah explain perkara ini pada menteri kewangan kami dah berbincang-bincang tinggal lagi sekarang ini mm -hmm. saya terpaksa pula membuat engagement dengan stakeholders pemilik tanah, persatuan penduduk, mm -hmm. ah kuasa emas, ini yang terganggu sikit kerana PKP mm -hmm. uh, tapi kita nak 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 teruskan untuk memberi penerangan kepada mereka biar mereka faham secara keseluruhan sementara hmm. kita memulakan. Jadi pembangunan kampung baru ini juga ada tanah-tanah yang dah ready for development. Hmm. Kita dah kena pasti 5 spot, 5 kawasan kawasan keutamaan masuk yang di pinggiran hmm. dalam kampung baru tapi bukan tanah mas. Itu juga oh, boleh okay. kita bangunkan dengan lebih segera termasuk kawasan di Sungai Baru. Sungai baru. Jadi ini akan terus kita kita laksanakan dengan serta-merta. Hmm. Jadi sementara kita berteori, development boleh berjalan. Jadi ini kaedah yang saya panggil organik. Bukanlah nak acquire semua sekali, nak cuba beli semua sekali, tak payah. Kita hanya masukkan katalis pembangunan. Kita ada plan induk yang mesti semua orang patuh. Kemudian kalau kerajaan masuk, private sector masuk. Dan lebih penting lagi, kalau tuan-tuan tanah itu sendiri. Dapat bergabung dan membangunkan Tanah mereka Secara usaha, uh, lah. usaha, usaha sama, usaha sama Itu lebih-lebih lagi oh. digalakkan mm -hmm. uh, Tinggal lagi beberapa Sekali lagi insentif yang kita perlu lakukan Misalnya untuk kampung baru Kita anggap sebagai special Development area, kita tidak ada Kawalan mm -hmm. density uh, Kalau dia viability yang memerlukan plot ratio 10, 12 14, kita izinkan Kalau mereka nak buat hotel Boleh, mereka mm -hmm. nak buat ada nak buat kampus universiti ke Misalnya hmm. pun boleh Nak buat pejabat pun boleh Jadi kita jadikan itu Sebagai satu special development area yeah. Asalkan pembangunannya terancang. Uh, sedikit Tan Sri Kalaulah kita bincang tadi Usaha sama Kalaulah tidak Persetujuan daripada apa ni Penduduk tu Tak dapat 100% Keseluruhan Bagi satu lokasi itu Macam mana yeah, Saya super nak sebut tadi Semua program urban renewal hmm. Termasuk yang kita bincang tentang perumahan mm -hmm. Termasuk juga yang di kampung baru Adalah mustahil yeah. Nak dapat 100% Pemilik bersetuju yeah. Adalah mustahil Selagi kita tidak berani mengubah syarat itu Pembangunan tak boleh berjalan Kadang-kadang yeah. pemilik telah Meninggal Pemilik dah tak dapat dicari mm -hmm. Ada tuan tanah yang dia dah tak ada di Kuala Lumpur Malah ada dah duduk di Amerika Ada dah duduk di di England dan sebagainya. Maka untuk pembangunan, pembaruan perubahan tadi asalkan pemaju mendapat persetujuan 50%. Sekurang-kurangnya lebih daripada separuh ya. dia dah dapat persetujuan, yang baki lagi dia tak dapat persetujuan. Kita galakkan kan boleh 70, 80, tapi kita tahu dia tak akan dapat 1%. Maka balance 20%, 30% yang tak dapat persetujuan jangan jadikan halangan projek tersebut kalah yeah. maka kita akan facilitate menggunakan provision yang ada di bawah undang-undang terutamanya kanun tanah negara untuk kita membuat acquisition mm -hmm. acquisition pada strata title atau acquisition the entire London, uh, yeah. kawasan kawasan yang nah. yang berkenaan mm -hmm. jadi di kampung baru pun begitu juga yeah. kita tidak menggalakkan acquisition uh, tetapi kalau setelah ada sebahagian bersetuju kemudian ada minoriti yang tidak setuju maka orang kata apa ni undang-undang boleh kita gunakan, gunakan. melalui proses land acquisition. Yeah. Okey, terima kasih Tan Sri. Kita dah sampai ke penghujung uh, bual bicara pada uh, hari ini. Kita dah dengar secara uh, informatif Tan Sri sebut tadi dengan insentif Perancangan, konsep pembangunan semula detail yang apa ni, Tan Sri uh, sebutkan tadi sangat informatif dan saya harap uh, kita punya dapat uh, memberi penjelasan uh, ataupun uh, menjelaskan kepada masyarakat uh, bahawa program, activity pembangunan semula ni akan memberi manfaat kepada rakyat untuk memudah dan untuk supaya mereka ini dapat hidup dalam keadaan yang lebih selesa kondusif daripada kedudukan yang sedia ada so terima kasih Tan Sri atas perbincangan yang sangat informatif hari ini dan sebelum kita berpindah kepada aktiviti seterusnya ataupun program majlis seterusnya itu pelancaran buku panduan pelaksanaan pembaruan semula bandar Kuala Lumpur So kita berehat dulu sebentar. Detik yang ditunggu-tunggu kini telah tiba. Dipersilakan Kanslang DPR Anwar Musa melancarkan panduan pelaksanaan pembaharuan semula Kuala Lumpur.